Okey, kali ni kita dekat pahang, kita dah dekat Balok. So, yang ni nama dia Samsuria, tapi dia berdekatan dengan Cerating, bukan dengan Town Balok, tapi Cerating. So, korang boleh makan, korang dekat boleh makan dekat area Cerating juga. Pergi Balok pun boleh, taklah jauh sangat. Nama tempat ni pun setiap dalam Balok. Walaupun luaran dia nampak agak buruk, tapi dalam dia just tengok cantik kan. And dia punya kitchen pun macam baru lagi, apa semua baru lagi. Okay, yang ni kita booking daripada Airbnb. So dia punya owner ni memang buat cantik lah. And complete ada washing machine. So kau boleh sedar baju juga dekat situ, sebab dekat dengan kompresor aircon. So baju we all cuci kat situ and cepat gila kering. So disediakan dengan electric kettles, dengan microwave, ada toaster, ada periuk nasi, ada kelengkapan yang lain. And fridge pun besar. And channel TV dia ada full channel Astro. Okay, so guys boleh enjoy dekat sini dengan ada dia punya balcony, boleh lepak-lepak luar. And sea view. And unit ni best gila sebabnya dia adalah unit yang paling hujung and paling dekat dengan pantai. So daripada master bedroom kan, korang boleh tengok, bernampak laut dekat luar tu je. Bunyi-bunyi laut tu memang kedengaran jelas lah. Kan. So tu pintu belakang dia. Nak keluar pergi ke pantai, access dekat situ je. And dekat Samsuria ni juga ada cafe. So lepas daripada pantai tu nak makan, nak minum, dekat cafe tu pun boleh. Dia punya master bathroom dia besar lah kan. Ada bathtub. Bathtub dia pun baru. I rasa owner ni buat spend banyak lah untuk this homestay. Water pressure of course lah, best kan. Nak air mandi-mandi lah, mandi buih semua. Lepas tu dia ada dua bedroom. Yang masa tadi kata king, yang second bedroom dia kata queen. Dan ada setengah tower juga. And parking, guys jangan risau, tak payah nak jauh-jauh, sebab dia ada unit parking sebelah tu. So parking memang dekat je. Nak dekat sini, nak breakfast dekat parking ni memang sangatlah sesuai kan. Guys tengoklah tu. Punya kereta memang sebelah je. Tu laut dia. Tapi sebab masih terpujuh, so air memang bergelora lah. Mandi pun tak berani, tapi boleh mandi lah pantai ni. Pantai ni kalau bukan musim kita kucuk, memang sangat-sangat cantik di sini. Okay, jomlah kita keluar jalan-jalan pantai. Tak adalah pakai susu-susu kan, just nak lepak-lepak cil-cil je. So memang best kat sini. Nak buat family day pun sesuai, sebab dia ada macam padang kosong kan. So kalau nak buat skenika kat situ ke, memang okay sangat. Pantai kat sini memang boleh mandi. Masa nak main apa pun boleh lah, sesuai lah. Nak main layang ke, semua okey kat sini. Itulah cafe dia yang belakang tu yang cakap tu. Kat situ boleh ada makan and ada jual macam-macam juga. Ada nak depan-depan, nak minum petang ke, pun boleh kat situ. It's your body now.
kissing in the blind, falling for each other. Thinking over skies, feeling super childish, no Donald Glover. It's called from my mother. Yeah. Like where you at tonight, got no alibi. Yeah, okay, da. Mia. Mine too. Are they crap? Mana? Dia jangan do step. Mama, kita nak main pasir. What?